Okay, so hari ni aku nak unboxing kereta baru aku, iaitu kereta Bezza 1.0G. Okay, jom kita unboxing secara terbaiknya. Bukit Tabur ada private body, dalam hidden hills in the hemside shady. Sekat dari kaca, kurang tali roja. Bukit Tabur ada private body, dalam hidden hills in the hemside shady. Sekat dari kaca, kurang tali roja. Tutup muka every time ku nampak flash. Cermin hitam ku Dio Hakim lengan kata ku fash. Utara ke selatan 18 ku on the dash. Hidup aku berlesen so motor aku never crash. That's a fact. Air Force putih tapak aku clean. Pijak seko-seko like they on me. This a real shit, korang best believe. Aku David Blaine, ada couple tricks up on my sleeve. YB belum fall off, this a new for the 24. Young king, hidup legendary, apa lagi korang nak ask me for? Nak Bentleys, Balenciaga and Rollies. Designer. Submariner atau yacht air, Mariana got the cat.